Okay. Dalam tutorial kali ini, kita belajar macam mana nak buat mock-up jersey sublimation. Okay. Alright, first kali korang try dapatkan satu baju warna putih macam ni. Let's say kalau dia ada what? Background kat belakang, korang boleh tekan remove background kat belah properties ni. Lepas korang dah buat the remove background, korang dapat baju transparent macam ni. Lepas tu korang tekan Ctrl J untuk duplicatekan baju ni. So, lepas tu yang atas ni, korang pergi dekat image, korang pergi dekat adjustment and then korang tekan brightness and contrast. Korang rendahkan dia punya brightness tu. And then tinggikan sikit dia punya contrast. So, okay. Lepas tu, apa korang buat? Korang pergi balik dekat image, pergi balik dekat adjustment and kali ni tekan levels pula. Lepas tu korang adjust dia punya midtones ke bawah sikit. And dia punya shadow ke bawah sikit. Biar nampak gelap macam ni. Okay, tune. And then korang namakan yang atas ni highlight. And bawah dia shadow. Pelik kan? Kenapa dia terbalik kan? Nanti korang nampak kenapa. Okay. So first, yang highlight tu korang tukarkan dia punya blend mode dia jadi screen. And dia punya shadow dia tu korang tukarkan jadi linear burn. Lepas tu kali ni korang nak asingkan part by part dia dengan gunakan pen tool P shortcut dia. Okay. And then korang create new layer. Oh, turun bawah ni. And then groupkan highlight dengan shadow ni. Probably tekan Ctrl G. And then highlightkan jadi texture. Korang namakan dia jadi texture. Pergi kat layer baru. And then pakai pen tool. And adjust dia macam ni. Korang boleh select kat luar ni untuk senang kerja kan. Okay, dah sambung. Lepas tu apa korang buat is korang tekan selection kat atas ni. So kalau tak ada selection ni, make sure korang dekat path bukan kat shape. Sebab shape tak akan dapat selection ni. Make sure the path, okay. And then tekan selection ni. And then dia punya feather radius dia biar kosong je. Tekan okay. Lepas tu tekan button adjustment layer kat sini. And then tekan solid color. Lepas tu korang ambil lah warna apa yang korang nak. And then tekan okay. Lepas tu dekat shadow atau highlight ni korang tekan control. And then korang tekan thumbnail dia. Lepas tu korang tekan marquee tool ataupun M shortcut dia. Tepi ni. Okay, korang right click and then select inverse. Lepas tu apa korang buat, korang pergi dekat dia punya masking, korang tekan delete. And then untuk macam ni, korang tekan Ctrl I untuk tukarkan dia, invertkan dia. Okay, tekan Ctrl D untuk deselectkan dia balik. Lepas tu korang sambunglah buat untuk dia punya sleeve kiri dengan kanan dia and collar dia pun sekali. So tekan new layer and then kalau korang malas nak select satu-satu balik, korang boleh just ambil dekat sini. Lebih daripada dia punya ni. And then pakai konsep yang sama. Selection. Kosong, okay. And then tekan control, tekan dia punya thumbnail. Lepas tu pergi ke adjustment layer. Pergi tekan solid color. Ambil color. Tekan OK. Lepas tu tekan control and tekan thumbnail dekat shadow ni. And then korang tekan marquee tool atau M shortcut dia, right click, select inverse. Lepas tu tekan dia punya masking and tekan delete. And then tekan control I. Lepas tu korang ambil, tekan control balik. Korang tekan balik masking dekat body kita ni, atau kita renamekan dia body. Okay, ini sleeve kiri. Okay, tekan control dan tekan masking body kita. Tekan balik masking kita ni. And tekan je delete. Lepas tu kalau korang tengok balik, sama juga dengan kanan dengan collar dia pun. Okay, lepas tu korang dah settle. And then korang tekan yang ni. Korang nak senangkan, korang labelkan lah.
korang punya. And then korang select daripada atas ni, korang tekan shift, korang select sampai body dia, korang tekan control G untuk groupkan. And then groupkan dia jadi solid color. Alright, lepas tu apa korang buat pula? Dekat description saya tu saya ada sediakan grid line, so korang boleh pakai grid line ni untuk mudahkan proses. Okay, so first kali korang ambil front grid dulu. Okay, sebelum korang buat apa-apa, korang right click kat belah kanan ni, dekat layer ni, and then korang convert to smart object. Okay, so lepas tu senang untuk korang buat replacement gambar kat sini. And then apa korang buat next, korang tekan control T and then korang adjustkan dia punya scale dia. So nak nampak jelas lagi, korang boleh rendahkan opacity dia kat sini. And then korang right click, korang tekan warp, dan korang boleh adjust lah dia punya shoulder, side dia semua. Okay, kalau korang rasa dah settle, korang tekan je tick button ni. And then apa yang korang kena buat next is, korang pergi cari dekat solid color tadi, korang cari body punya masking ni, and then korang tekan control, korang tekan dekat mask ni. Lepas tu korang pergi dekat yang grid korang ni, and then korang tekan masking punya lambang ni, dia akan mask kan. Okay, perfect. Lepas tu apa korang boleh buat, korang double click dekat thumbnail front grid korang ni, dia akan dapat macam ni. And then korang boleh masukkan mockup design dalam Illustrator korang ni. Okay, korang release dia punya mask dulu. Lepas tu korang boleh just ambil ni design ni, and then just masukkan je dalam ni. Nak senang lagi, korang boleh rendahkan opacity dia. Korang boleh tengok lah, korang tinggikan, and then korang just tekan tick tu, and then korang tekan save. Lepas tu korang tengok balik dekat baju korang tu. Okay, macam saya, saya tinggikan opacity sikit. Boom, settle. Okay, alright, itu baru punya body. So kita set up dia punya. Lepas tu korang pergi ambil dekat sini, ada arm grid tu, korang boleh just ambil arm grid dekat sini, masukkan dalam Photoshop kita. Okay, so apa yang korang kena buat first kali, korang convert to smart object. Dah settle, lepas tu korang boleh turun ke bawah sikit, bawah texture dia. Lepas tu korang tekan control T tu adjustkan dia sikit. Korang right click and tukarkan jadi warp. Nak senangkan kerja, korang boleh kurangkan opacity dia sikit, so boleh nampak sikit. Okay, lebih kurang macam ni. Dan korang tekan tick, korang ambil dekat solid color ni, yang ni belah kiri, so sleeve left. Okay, korang tekan control, korang tekan dia punya masking. Lepas tu korang tekan, korang buat mask kat sini, dia akan mask kan. Okay, perfect. Okay, lepas tu korang macam yang ni simetri je kan. Kalau korang rajin, korang boleh lah buat balik, ambil arm grid ni untuk buat belah kanan tu. Jadi macam saya, saya just pakai tekan control J and then tekan control T. Okay, korang boleh flip horizontal. Okay, perfect. Ambil masking belah kanan, sleeve right, tekan control. Okay, so sekarang ni nak letak design dekat dia punya sleeve kan. Double click kat dia punya thumbnail, and then kita ambil sleeve kita ni, so dua-dua ni sama. So kita release clipping mask. Okay, kurangkan opacity dia, tinggikan sikit. Alright,
So agak-agak dalam logo dia kita nak letak dekat area sini. Okay, so kita pergi kat Illustrator, kita ambil logo kita and then just letak lah. So itu adanya grid lines ni untuk senangkan kita punya adjustment, alignment. Okay, and then tinggikan sikit kita punya opacity, tekan save, boom. Alright, so itulah. Tinggikan sikit kita punya opacity kat sini. So saya ada background kat sini, and then boleh tambahkan shadow kalau nak. Okay, let's say korang nak tukar design kan. Korang boleh pergi dekat thumbnail ni, korang double click. Contohnya kita nak tukar dia punya depan dia tu. Macam saya nak tukarkan design, let's say saya ambil design bandana ni kan. Tekan save. Bila korang tengok balik dekat jersey korang, boom, dia akan tukar design. Okay, alright. Then kalau korang nak tukar balik, korang just boleh delete macam ni, then save balik, boom. Okay, itu je lah tutorial kita untuk kali ni, alright. Kalau korang rasa video ni membantu, jangan lupa untuk like and subscribe. Dekat description bawah tu dah ada dah mockup Photoshop file ni, and ada dia punya grid line dia kalau korang nak ambil grid line tu sekali. Okay, itu je lah tutorial kita untuk kali ni. Thank you for watching. Ciao.